Rahim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Muhammad Noh Johari. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Penerbitan buku masjid-masjid negara Brunei Darussalam dijangka mampu menyumbang kepada perkembangan masjid pada masa depan. Intervensi awal boleh meningkatkan survival pesakit kanser. Mesyuarat Islamic Military Counter Terrorism Coalition IMCTC, Defense Minister's Council kali kedua diadakan kemarin di Riyadh, Arab Saudi. Mewakili negara Brunei Darussalam dan selaku wakil kepada kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ialah yang berhormat Pihindatu Lela Raja Maju General Bersara Dato Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan kedua. Mesyuarat dirasmikan dan dipengerusikan oleh Duli Yang Teramat Mulia Putra Khalid bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud, Menteri Pertahanan Kerajaan Arab Saudi. Antara agenda mesyuarat yang dibincangkan termasuk strategi dan pencapaian utama IMCTC serta usaha dan inisiatif-inisiatif negara-negara anggota IMCTC bagi membentras keganasan. Mesyuarat kedua ini telah dihadiri oleh 42 buah negara-negara ahli dan 3 buah negara pemerhati. Mesyuarat Menteri-Menteri Pertahanan IMCTC kali kedua diadakan sebelum berlangsungnya pameran World Defence Show edisi kedua pada hari ini hingga 8 Februari 2024 yang dianjurkan oleh Kementerian Pertahanan Kerajaan Arab Saudi. Secara berasingan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua membuat perjumpaan dua hala bersama Tuan yang Terutama Dr. Khalid bin Hussein Al-Biari, penolong Menteri Pertahanan Saudi bagi hal ehwal eksekutif. Semasa perjumpaan dua hala tersebut, yang berhormat menyatakan ucapan menjunjung kasih dari kebawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, di atas jemputan Duli Yang Teramat Mulia Putra Khalid bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud bagi menghadiri mesyuarat tersebut dan seterusnya menyatakan ucapan tahniah ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia di atas kejayaan pengendalian mesyuarat IMCTC. Di samping itu, kedua-dua belah pihak juga berbincang mengenai isu-isu cabaran keganasan di peringkat serantau dan global. Pada akhirnya, kedua-belah pihak juga mengesahkan komitmen yang kuat ke arah memperkukuh dan mempertingkatkan lagi kerjasama pertahanan dan ketenteraan di antara negara Brunei Darussalam dan Kerajaan Arab Saudi. Buku bertajuk Masjid Masjid Negara Brunei Darussalam diterbitkan dengan tujuan untuk menonjolkan sejarah masjid masjid utama di negara ini dan seluruh dunia. Buku tersebut mengetengahkan banyak rujukan sejarah termasuk kitab suci Al-Quran berkenaan masjid dalam sejarah Islam dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang adab memasuki sesebuah masjid. Petang tadi diadakan majlis pelancaran buku tersebut di salah sebuah hotel di Gadong. Hadir yang berhormat Pihunduran Akhatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Halal Ugama. Penerbitan buku ini diharapkan sebagai sumber pengetahuan dan rujukan kepada orang ramai di samping menjadi sumbangan ke arah pembangunan masjid-masjid masa depan di negara Perintah Darussalam. Terdahulu majlis dimulakan dengan bacaan doa dan diikuti ucapan oleh pengarang buku tersebut, Datuk Paduka Dr. Haji Abdul Latif bin Haji Ibrahim. Raja di Brunei pada masa sekarang ini merupakan orang yang... Tindakan semua peringkat kontinuum bagi penjagaan kanser sangat penting termasuk pengesanan awal, rawatan dan penjagaan akhir hayat. Menurut menteri kesihatan, pemeriksaan saringan perlu ditamakan dalam melawan penyakit kanser kerana ia dapat mengesan penyakit kanser di peringkat awal. Pemeriksaan saringan sememangnya dapat menyelamatkan nyawa. Bahkan dengan intervensi awal, ia boleh meningkatkan prognosis dan survival pesakit dalam perutusan sempena Hari Kanser Sedunia 2024 yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar juga menekankan semua pihak harus mengambil langkah-langkah positif untuk mengurangkan risiko kanser pada diri sendiri dengan menjalani ujian saringan atau menjalani gaya hidup sehat. Menteri Kesihatan mengongsikan pada tahun 2022 daftar kanser negara Brunei Darussalam BDCR menunjukkan peningkatan dengan 743 kes baru pengidap kanser dikesan dalam kalangan warga negara dan penduduk tetap berbanding 682 kes dengan 267 kes kematian akibat penyakit kanser dilaporkan. Pecahan jenis-jenis penyakit kanser yang lazim bagi golongan lelaki adalah kanser kolorektal 66 kes, kanser prostat 33 kes dan kanser paru-paru 32 kes. Manakala bagi golongan wanita pula, jenis-jenis kanser yang lazim adalah kanser payudara 131 kes, kanser rahim 71 kes dan kanser kolorektal 51 kes. Kementerian Kesihatan melancarkan satu ciri iaitu penilaian risiko bagi kanser kolorektal dalam aplikasi Blue Health pada bulan Julai 2023. Ia membolehkan individu untuk mengetahui risiko kanser kolorektal dan mereka yang layak untuk membuat ujian saringan. Sepanjang enam bulan lalu, lebih daripada 8,000 pengguna telah melengkapkan soal selidik kanser kolorektal Hampir 900 pengguna disarankan untuk menjalani ujian saringan bagi kanser kolorektal. Namun kurang daripada 10% pengguna yang disarankan untuk menjalani ujian saringan telah membuat perjanjian di pusat kesihatan. Oleh itu, Kementerian Kesihatan sangat menggalakkan orang ramai untuk menggunakan ciri penilaian risiko dan untuk membuat tempahan serta menghadiri perjanjian di pusat kesihatan sekiranya disarankan untuk menjalani pemeriksaan saringan. Di samping pengesanan awal, Menteri Kesihatan menyeru agar setiap individu memperkasakan diri untuk menjaga kesihatan bagi mencegah atau mengurangkan risiko penyakit kanser dengan mengambil langkah-langkah seperti berhenti merokok dan mengelakkan dari terdedah kepada asap rokok, mengekalkan berat badan yang sihat, mengamalkan pemakanan yang sihat dan seimbang termasuk memastikan kecukupan pengambilan buah-buahan dan sayur-sayuran dan mengurangkan diet berlemak yang berlebihan dan melakukan kegiatan fizikal sekurang-kurangnya 30 minit kegiatan fizikal sehari dalam 5 hari atau lebih dalam seminggu. Setiap tahun pada 4 Februari seluruh negara menyambut Hari Kanser Sedunia sebagai salah satu usaha global dalam melawan penyakit kanser. Tema Hari Kanser Sedunia bagi tahun 2022-2024 menutup jurang penjagaan, mengutamakan penyakit kanser sebagai punca utama kematian untuk membangun strategi yang berinovatif bagi menangani ancaman penyakit kanser dan juga membuat pelaburan untuk menuju ke arah dunia yang lebih adil dan bebas kanser. Sementara itu, bersempena Hari Kanser Sedunia, Pantai Jurudong Specialist Center PJSC pagi tadi mengadakan kempen kesedaran di kawasan lapang Kompleks Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah di Ibu Negara. Pelancarannya disempurnakan oleh yang berhormat, Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isha Haji Jaafar, Menteri Kesihatan yang juga pengarah lembaga PJSC bersama beberapa Menteri Kabinet. Sebagai tanda perpaduan, Menteri Kesihatan dan beberapa orang Menteri Kabinet menyertai acara walkathon bersatu melawan kanser sejauh 2km. Kempen turut diserikan dengan beberapa aktiviti menarik seperti permainan interaktif, cabutan bertuah serta pameran. Kanser pangkal rahim merupakan salah satu dari tiga jenis kanser teratas yang dihidapi dalam kalangan wanita di negara ini selepas kanser payudara dan kanser kolorektal, kanser pangkal rahim dapat dicegah dan diobati jika dikesan pada peringkat awal. Sempena Hari Kanser Sedunia, berita perdana malam ini membawakan perkongsian pakar perubatan mengenai penyakit tersebut. Kita ikuti laporannya bersama Aisyah Jalaini. Menurut Ketua Unit Pengesanan Awal dan Pencegahan Kanser Pantai Jerudong Specialist Center, PJSC, di sebalik penyediaan rawatan untuk kanser pangkal rahim di negara ini, masih terdapat kes kanser berkenaan yang dikesan pada tahap akhir. Justru, adalah penting untuk para wanita melakukan ujian saringan bagi kanser cervix agar ia boleh dikesan di peringkat awal. Penyebab nombor satu adalah what we call HPV virus, human papilloma virus. Uh, HPV ni adalah penyebab 95% penyebab kanser cervix. Kata ni semua wanita ni terdedah kepada virus ni. At most point ia akan hilang sendiri. Tapi segelintir yang menahan ia akan berubah menjadi kanser dalam jangka masa 10 ke 15 tahun which is a long time. Di samping itu, para wanita juga perlu peka dengan tanda-tanda awal kanser pangkal rahim. Uh, satu uh, pendarahan yang the normal untuk kita maksudnya menses atau head intermenstrual bleeding maksudnya bila tadi sudah uh, uh, new head sudah habis tapi ada lagi pendarahan macam tu lah ataupun um, head yang labat uh, yang labat daripada biasa ataupun uh, keluar a uh, lelehan yang inda in the normal lah post menopausal bleeding atau dan also satu what we call postcoital bleeding bila ada pendarahan selepas bersama atau the normal je yang perlu diambil perhatian dalam mendukung usaha senegara ke arah warga sehat PJSC terus melaksanakan program pemberigaan untuk meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai rawatan dan pencegahan kanser pangkal rahim Aisyah Jailani melaporkan untuk berita RTB Pameran lakoh yang menghimpunkan 28 penggiat seni dari ASEAN mengetengahkan beberapa aktiviti seni termasuk bengkel kreatif. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Berita baik bagi peminat seni tanah air, pameran lakoh yang menghimpunkan 28 penggiat seni dari ASEAN iaitu Negara Brunei Darussalam, Republik Indonesia, Malaysia, Republik Filipina, Thailand, Republik Singapura dan Vietnam mengetengahkan beberapa aktiviti seni termasuk bengkel kreatif. Diungkayahkan oleh The Curiosity Playground dengan sokongan hub tenaga Brunei Dermaga Diraja, Jabatan Museum-Museum, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Pameran dilancarkan semalam di Galeri 4 Hab Tenaga Brunei Dermaga Diraja. Pelancarannya disempurnakan oleh Duta Besar Republik Indonesia, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kerajaan Thailand, Wakil Kedutaan Besar Republik Singapura, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Filipina dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia. Beberapa aktiviti disediakan antaranya pameran seni, program komuniti, program pertukaran budaya dan bicara industri. Pameran dibukakan bagi kunjungan orang ramai hingga 28 hari bulan ini. have one talk from an animation industry from the uh, dance industry from language industry things There will also be uh, artist workshops in the museum uh, drawing sessions in the museum there will also be uh, literary workshops in the museums as well Sebagai salah satu kegiatan menyambut tahun baru Cina Arno Zoe Wonderland Petang tadi menganjurkan aktiviti penulisan kaligrafi Cina dan ang pao dip Acara diadakan di salah sebuah kompleks membeli belah di Kampung Selampikara. Antara yang hadir yang berhormat Pihon Kaya John Pahlawan, Datuk Seri Setia Awang Haji Adenan bin Begawan Pihin Seraja Datuk Seri Setia Haji Muhammad Yusof, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Para peserta juga berpeluang membuat dekorasi yang berkaitan dengan tradisi Cina. 100 murid yang mengikuti kelas al-Quran dan mukaddam di masjid, surau dan balai ibadat daerah Tutong diraikan pada majlis khatam al-Quran pagi tadi. Majlis berlangsung di Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil Kiudang, Daerah Tutong. Hadir Awang Misli bin Haji Abdul Karim, Pemangku Timbalan Setiausaha Tetap Pentadbiran dan Kewangan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Majlis dianjurkan oleh Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah Tutong dan Jabatan Hal Ehwal Masjid Bahagian Imarah dengan kerjasama Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil Kiudang Tutong. Majlis seumpamanya antara lain bertujuan menyemai jiwa murid-murid untuk terus mendekatkan diri dengan Al-Quran. Tujuan hidup adalah untuk beribadah dan sebagai khalifah. Keduanya memerlukan untuk sentiasa memperbaiki diri dengan melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan pemikiran yang betul, akidah yang kuat serta berahlak mulia. Perkara tersebut antara intipati tazkirah dalam pengisian program Malam Munajat Anjuran Kementerian Halawal Ugama kali ke-113 semalam. Antara yang hadir, Awang Haji Abdul Matin Bulkini bin Haji Ahmad, Pengerusi Ahli Jawatan Kuasa Tertinggi Belia Masjid Senegara yang juga memimpin bacaan Saidul Estifar dan Surah Al-Fatihah bersama mengimarahkan acara Malam Munajat Siswa Diploma Aliyah Kiraat dan Pelajar Institut Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Ahli Jawatan Kuasa Tamir Masjid serta Jemaah Masjid al amira Al-Jamariam Kampung Jerudong dan Masjid Hassan Al-Bolkiah Pekan Tutong serta beberapa buah masjid termasuk surau dan balai ibadat dari seluruh negara. Jemaah mendekatkan diri kepada Allah. Jumlah yang memeluk agama Islam di daerah Brunei dan Muara terus meningkat apabila seorang lelaki memilih agama Islam sebagai pegangan hidup. Majlis pengislaman diadakan semalam di Kampung Manggis 2, Brakas. Allah ashhadu rasulullah Christian Benjamin David berusia 60 tahun dikenali sebagai Muhammad Daud Majlis Pengislaman disempurnakan oleh pegawai dan kakitangan bahagian pengembangan dakwah pusat dakwah Islamia Persatuan Pengakap Daerah Berina dan Muara dan Jemaah Rimba Muhibah menganjurkan kempen kebersihan. Kempen sempena memperingati Isra' Mikraj itu diadakan di kawasan Tanah Perkuburan Mada di Kampung Rimba. Kira-kira 50 ahli pengakap daerah Brunei dan Muara menyertai kempen kebersihan. Kempen kebersihan merupakan salah satu aktiviti persatuan pengakap dalam usaha menjalinkan kerjasama yang lebih erat dalam hal ehwal kemasyarakatan dan berkebajikan. Turut menyertai aktiviti gotong royong, Awang Samsudin bin Ahmad, Pesuruhjaya Pengakap Daerah Brunei dan Muarah. Kursus Kemahiran Asas Seni Ukiran Buah dan Sayur dihasrat dapat meningkatkan pengetahuan dan mencungkil kemahiran dalam seni kulineri. Kursus yang menyasarkan golongan belia dan komuniti diadakan di Pusat Belia Tutong. Kursus merupakan salah satu program kemahiran artisan Pusat Pembangunan Belia ia juga antara lain bertujuan memberikan pendedahan asas kepada belia mengenai kemahiran yang berpotensi untuk dimajukan biarkan belia-belia uh, ataupun komuniti-komuniti uh, untuk berdaya saing uh, dalam uh, melahirkan kemahiran, -kemahiran yang uh, digunakan sehari-seharian uh, dan ianya juga memberikan kata orang pendedahan kepada ekonomi uh, dan uh, di samping itu orang dapat menyorang menerapkan khususnya ini untuk pendapatan bis orang unik lah uniknya. Ini unik, uh, kalau untuk macam kita ni ada cucu, uh, uh, untuk mengan, untuk ada mengantar hantaran lah, nyorangnya uh, dapat ya mengambilan, mengambil lupa, sendiri membuat dan bila kalau balik ke rumah boleh lagi mengajar cucu-cucu macam mana. Satu kursus yang bagi saya sendiri sangat sangat bagus dan saya pun baru pernah pertama kali mengikuti kursus sana yang lama saya tunggu. So bila ada saya ambil peluang uh, untuk menghalusi minat ada tapi tidak pernah mengikuti. Lebih 4,000 para pelajar dan ibu bapa berkunjung ke Expo Pengajian Tinggi kali ke-9 pada hari pertama Expo diadakan. Expo dua hari berlangsung di Dewan Dua Bridex, Jurudong. Expo Pengajian Tinggi merupakan aktiviti tahunan yang diungkayahkan oleh Kementerian Pendidikan. Fokus utama Expo menyediakan pusat informasi sehenti pengajian tinggi. 47 petak pameran disediakan daripada jabatan-jabatan Kementerian Pendidikan, institusi-institusi pengajian tinggi tempatan dan luar negara, serta kedutaan-kedutaan dan agensi berkaitan. Di samping itu, EXPO juga memberikan peluang kepada orang ramai, khususnya pelajar, bersemuka dengan pihak institusi-institusi pengajian tinggi serta agensi-agensi sektor pendidikan bagi mendapatkan maklumat yang diperlukan. IPT akan menawarkan empat program baru bagi pengambilan Ogos 2024 iaitu HNTech in Digital Marketing, HNTech in Application Development, HNTech in Aircraft Engineering dan HNTech in Manufacturing and Maintenance. Uh, semua program yang keempat empat tadi itu uh, ada dua tahun lah uh, bagi empat semester. We provide two type of courses. One is the long courses, one is the short courses. We have short courses like uh, the practical guide of basic accounting, intermediate accounting, as well as advanced accounting and other other uh, courses. And the long courses we actually have um, globally recognized qualification. Kami ada kolaborasi dengan uh, beberapa awarding bodies lah. Um, contohnya UNITAR, UNITAR International University Malaysia. Dalam UNITAR University Malaysia ni kami mengoffer kursus-kursus peringkat tinggi lah. Misalnya Master of Business Administration, MBA, Para pengunjung boleh meneroka pelbagai produk yang ditawarkan oleh para pengusaha bagi mencipta pasaran yang dinamik merentasi pelbagai industri pada acara event People Volume 3. Acara diadakan di sebuah pusat membeli belah di Bandar Seri Pekawan. Acara Anjuran Anytime Group Co. dengan kerjasama The One Mall menyediakan platform bagi perniagaan yang telah lama bertahan untuk mempamerkan adaptabiliti dan dedikasi mereka. Acara juga bertujuan menyokong perniagaan baru untuk berkembang, merangsang inovasi dan kepelbagaian dalam ekonomi tempatan. Acara yang diadakan setiap hujung minggu pada bulan ini dan 9 dan 10 Mac dibuka dari pukul 11 pagi hingga 8 malam. Acara memberi impak yang ketara dengan edisi pertama dan keduanya dan kini mengundang perniagaan baru bermula. Bagi pengusaha yang berminat untuk ikut serta dalam acara ini, hubungi talian WhatsApp 7185339 atau kunjungi Instagram Anytime Group Co. Skim Persaraan Kebangsaan SPK yang ditubuhkan pada 15 Julai 2023 membolehkan pengeluaran rumah bagi ahli-ahli SPK berumur 40 tahun ke atas dengan pengeluaran sehingga 50% daripada akaun ahlinya boleh digunakan bukan sahaja untuk tujuan membeli, membina dan membayar balik baki pinjaman rumah bahkan dilaratkan kepada ahli yang ingin mengubah suai dan membaik pulih rumah yang sedia ada. Sebagai salah satu langkah untuk memastikan kerja-kerja pengubahsuaian rumah dilaksanakan oleh kontraktor-kontraktor, unit penguatkuasaan TAP telah membuat lawatan secara rambang ke beberapa projek pembinaan dan pengubahsuaian rumah yang terletak di kawasan Kampung Salam Bigar, RPN Mengkubau dan Mentiri. Lawatan sepertinya akan sering kali dibuat sebagai salah satu proses TAP bagi membantu ahli-ahlinya mencapai objektif tujuan pengeluaran SPK rumah. TAP ingin menasihatkan ahli-ahli SPK supaya sentiasa berwaspada dengan syarikat atau kontraktor yang tidak melaksanakan kerja-kerja pembinaan yang dijanjikan atau menawarkan perkhidmatan pengeluaran secara tunai untuk ahli dengan menerima komisen bagi perkhidmatan tersebut. Pengeluaran perumahan untuk tujuan selain daripada perumahan boleh merugikan ahli apabila ahli memerlukan kewangan tambahan untuk rumah pada masa hadapan. Pemalsuan dokumen oleh pihak syarikat dan kontraktor seperti menyediakan kontrak atau dokumen-dokumen untuk tujuan mendapatkan kebenaran permohonan pengeluaran rumah tanpa ada sebarang pembinaan, pembelian atau pengubahsuaian rumah adalah menjadi salah satu kesalahan. Jika disabitkan kesalahan, syarikat atau kontraktor boleh dikenakan hukuman di bawah bab 35 Perintah Skim Persaraan Kebangsaan 2023 kerana tidak menggunakan bayaran pengeluaran berkaitan dengan rumah, denda tidak melebihi RM3,000 bagi kesalahan pertama atau RM10,000 bagi kesalahan kedua dan seterusnya. Maklumat lengkap mengenai SPK boleh didapati melalui laman sesawang TAP atau akaun rasmi media sosial Facebook dan Instagram. Maklumat lanjut hubungi pusat panggilan TAP di talian 2722929 semasa waktu bekerja atau melalui email di us.tap.com.bn. Gerai berjaja sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40 tahun 2024 akan diadakan selama 4 hari bermula 19 hingga 24 Februari 2024. Jabatan Belia dan Sukan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dalam siaran akhbarnya maklumkan permohonan pendaftaran untuk berjaja boleh didapati mulai esok. 5 Februari di bilik inkubator nombor 3 Stadium Negara Hasanal Bolkiah bermula pukul 9 pagi hingga 11:30 pagi dan 2 petang hingga 4 petang. Permohonan dibukakan kepada rakyat dan penduduk tetap negara Brunei Darussalam. Seorang pemohon akan diberikan satu petak sahaja dan ia adalah terhad Tarikh tutup menghantar borang permohonan dan pembayaran ialah pada 12 dan 13 Februari bermula pukul 8.30 pagi hingga 11.30 pagi. Tempat-tempat berjaja disediakan adalah di kawasan Stadium Negara Hassanal Bolkiah. Separuh jalan di Jalan Wasan ditutup sementara esok 5 Februari hingga 10 Februari bermula 8 pagi hingga 5 petang. Penutupan adalah bagi kerja pembaikan jalan di Jalan Wasan berhampiran tanah perkuburan Wasan. Para pengguna jalan dinasihatkan untuk mematuhi papan tanda arahan jalan raya serta had kelajuan yang telah ditetapkan.